Berbekalkan pengalaman ketika menuntut ilmu serta bekerja di kedai batik, Nur Hashimah Mohd Saleh menjadi pereka fesyen batik eksklusif di kawasan Kelantan Selatan. Tidak sekadar batik, perniagaannya kini turut tertumpu kepada pelbagai jenis perniagaan sampingan lain. Ini termasuk mengambil tempahan menjahit pelbagai jenis baju seperti baju kurung, jubah, baju seragam, tudung, selendang serta mengeluarkan produk sabun kecantikan sendiri. Nur Hashimah menyedari bahawa rezekinya dalam bidang perniagaan lebih baik, ekoran persaingan sengit dalam pekerjaan. Bermula dari situ, anak jati Kampung Limau Kasturi Gua Musang yang pernah menyertai pertandingan Piala Seri Endon sebanyak 4 kali ini tidak teragak-agak untuk membuka bengkel dan kedainya sendiri dalam usaha mengembangkan perniagaan batik eksklusif. Sambutan yang diterima begitu menggalakkan, malah ada kalanya dia tidak menang tangan untuk memenuhi permintaan pelanggan. Produk saya hasilkan adalah batik eksklusif di mana rekaan berasaskan alam semula jadi, lebih menggunakan kepada kajian color focus dan color-color terkini untuk arena fashion di antarabangsa lah. Untuk rekaan motif saya berbeza daripada yang lain, bermakna cantingan halus dan juga variasi warna yang berlainan untuk menarik kepada penggemar industri batik lah. Nur Hashimah merupakan graduan Institut Kraft Negara serta pemegang ijazah sarjana muda dalam bidang teknologi kreatif di Universiti Malaysia Kelantan UMK. Harga rekaan corak batik yang ditawarkan di kedainya bermula RM100 sehingga RM1,200. Mereka yang ingin membuat tempahan batik eksklusif boleh berkunjung ke Bandar Baru Gua Musang atau terus menempah secara online di laman sosial Facebook CMA Batik and Tailor House. Polis Kelantan buru seorang penyamun solo atau penyamun Lone Ranger yang terlibat dalam kegiatan samun bersenjata sekitar Kota Baru. Menurut Timbalan Ketua Polis Kelantan, Senior Assistant Commissioner SAC Datuk Din Ahmad, penyamun berkenaan dipercayai terlibat dalam 8 kes samun bersenjata. Bermula pada Mei 2018, terbaru semalam, samun Lone Ranger satu individu disyaki menggunakan senjata api. Takat ni 8 kes dah dia buat. Kita telah pun tubuh task force. InsyaAllah datang pun terdekat ni kita akan dapat apa semua. Dan dari antara 8 kes ini, habuan terbesar dia dapat RM11,000. Di mana satu kedai di Salok menyamun duit kedai emas, duit kes RM300 dan nilai yang barang kemas RM3,000, barang kemas RM8,000, RM11,000. Terbaru katanya penyamun Lone Ranger itu menyamun seorang jurujawa wanita kedai roti dan kek di Kota Baru serta mencederakannya dalam kejadian pada malam 10 Oktober lalu.